Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Pembinaan projek Jambatan Batang Samarahan yang dilaporkan mengalami sedikit kelewatan kini dijadualkan siap dalam bulan Jun tahun depan. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof berkata, kelewatan projek itu berpunca daripada masalah pengambilan tanah dan pembayaran pampasan melibatkan beberapa penduduk. Walau bagaimanapun masalah tersebut telah selesai dan projek dapat bergerak semula dengan lancar, Projek jambatan Batang Samarahan yang bernilai 93.88 juta ringgit sepanjang 774 meter yang merentasi Sungai Samarahan menghubungkan Kampung Baru dengan Kampung Tambi mula dibina awal 2016 lalu dan dijangka siap awal tahun depan. Datuk Sri Fadilah ditemui pemberita selepas menutup karnival sukan pertubuhan Belia Hindu Kucing di Kucing. Sementara itu menyentuh mengenai pembinaan Tunja Jamat dan Jalan terowong di Bulatan Abang Kipali di Petrajaya. Beliau yang juga ahli Parlimen Petrajaya meminta Dewan Bandaraya Kucing Utara di BKU supaya menambah baik sistem pengurusan trafik di kawasan persekitaran projek. Ini kerana kerja-kerja ke atas projek berkenaan telah menyebabkan kesesakan lalu lintas yang amat teruk terutama pada waktu puncak kerana pembinaannya melibatkan jalan protokol ke kawasan Petrajaya. Pemaju projek juga diminta supaya memastikan kerja-kerja pembinaan tidak menyebabkan kerosakan atau air melimpah masuk ke kawasan rumah penduduk berdekatan selain membina penghadang untuk menutup pemandangan orang awam terhadap projek tersebut. Para pemimpin rakyat yang telah dipilih diingatkan supaya kerap turun padang ke kawasan masing-masing sebagai komitmen berterusan dalam usaha mendekati dan melihat sendiri permasalahan yang dihadapi oleh rakyat di kawasan mereka. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar James Jemut Masing berkata acara perayaan seperti Ngiling Bidai wajar dijadikan medan pertemuan dengan rakyat dan tidak hanya perlu dilakukan semasa menjelang musim pilihan raya sahaja. Pedak kita sapa wakil rakyat kerajaan ngabas kita. Bukan semina maya pegawai saja. Maya kita hari raya. Maya kita tahun baru pedak. Sapa wakil rakyat kerajaan ngabas kita. Maya orang ayah. Tanya rajin mereka pilih Bila rajin Kulu kilik Abah tak kulu kilik Udahnya dari pedak lagi Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis ngiling bidai rumah Carau Sumo di Sungai Plan Sibu. Tan Sri James yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan tidak menafikan sesetengah pemimpin hanya rancak turun ke kawasan mereka semasa musim pilihan raya. Katanya sikap sebegini bukan sahaja memberi kesan negatif terhadap persepsi masyarakat bahkan mengakibatkan banyak isu gagal diselesaikan. Justru beliau mahu rakyat agak bijak menilai prestasi pemimpin yang mewakili mereka. Pada majlis tersebut, Tan Sri James mengumumkan geran peruntukan berjumlah RM35,000 kepada JKKK Rumah Jarau. Enam suspek ditahan dalam dua tangkapan berasingan kerana dipercayai terlibat dalam kes serangan berkumpulan yang bertindak memecahkan cermin kenderaan seorang pemandu perkhidmatan e-hailing Grab Car di Miri. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sarawak SAC, Dato' Dev Kumar, tangkapan dibuat pada hari Jumaat dan Sabtu masing-masingnya di Jalan Ciaza dan di sebuah rumah di Taman Desa Sri Miri turut dirampas sebuah kereta, pemukul baseball, dua batang besi dan batang rotan. Mengesahkan demikian kepada RTM katanya, siasatan awal mendapati motif serangan itu bukan disebabkan oleh ketidakpuasan hati dalam kalangan pemandu teksi ke atas perkhidmatan e-hailing seperti yang didakwa sebelumnya. SAC Dato' D berkata pihaknya masih menyiasat motif-motif lain yang berkaitan dengan kumpulan suspek yang ditangkap. Tambahnya, kesemua suspek yang berumur antara lingkungan 19 hingga 34 tahun itu kini direman selama empat hari. Dalam kejadian kira-kira pukul 10.30 malam pada 1 Julai lalu, pemandu perkhidmatan e-hailing berusia 26 tahun itu telah menerima panggilan pelanggan untuk dijemput di pusat komersal Imatu dan Dimiri. Walau bagaimanapun, apabila tiba di lokasi, empat lelaki tidak dikenali kemudiannya bertindak memecahkan cermin kenderaan yang menggunakan batang besi dan pemukul baseball sebelum bertindak melarikan diri menggunakan kereta. Cadangan pembinaan balai bomba kategori B di kawasan Beluru Bakong di Miri diharap dapat dilaksanakan pada tahun hadapan bagi memenuhi keperluan penduduk di kawasan itu. Menteri Muda Kerajaan Tempatan Dato Dr Penguang Manggil berkata pembinaan balai bomba itu nanti bakal menempatkan 10 anggota bomba. Selain perancangan untuk merekrut 10 anggota bomba sukarela bagi membantu pihak bomba menjalankan tugas. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Majlis Ramah Tama ID Fitri peringkat daerah Beluru 2017 di Dewan Serbaguna Kampung Melayu Beluru. Beliau turut memohon supaya ahli kawasan rukun tetangga dan Jabatan Sukarelawan Malaysia rela di kampung Melayu Beluru untuk bergiat lebih aktif supaya peranan mereka dapat menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat di kawasan tersebut. Pada majlis itu, Datuk Dr. Pengguang mengumumkan peruntukan Program Transformasi Luar Bandar RTP sebanyak RM150,000 bagi membaik pulih Dewan Serbaguna Kampung Melayu Beluru dan RM104,000 bagi Program Bantuan Rumah. Turut diumumkan peruntukan projek kecil luar bandar sebanyak RM35,000 bagi keperluan jatuh kuasa masjid, jatuh kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK, Kampung Melayu Beluru Persatuan Wanita dan Belia. Masyarakat pelbagai kaum di negeri ini diseru untuk mengekalkan identiti mereka melalui keunikan kebudayaan dan sambutan perayaan masing-masing. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang Datuk Seri Wong Sun Koh memberitahu walaupun berbeza identiti namun keunikan kebudayaan dan perayaan telah dapat melahirkan masyarakat yang tinggal dalam komuniti yang bertoleransi dan saling memahami. Jelasnya pada setiap sambutan perayaan seperti Hari Raya, Gawai, Tahun Baru Cina dan Christmas, seluruh rakyat tanpa mengira agama turut bersama meraihkannya dengan tradisi kunjung mengunjungi yang terbukti mampu mengukuhkan perpaduan dan keharmonian kaum. Beliau memberitahu demikian pada majlis Sarawak Celebrates Anjuran Pejabat Daerah Sibu dan Kesatuan Dayak Kebangsaan Sarawak bersempena Majlis Ngiling Bidai 2017 Peringkat Daerah Sibu. Pada majlis itu, Datuk Sri Wong turut mengumumkan peruntukan RM10,000 kepada jawatan kuasa penganjur. Sarawak Celebrates pertama kali diperkenalkan pada tahun ini dengan memberi fokus kepada empat perayaan utama iaitu Tahun Baru Cina, Hari Gawai, Hari Raya dan Christmas sebagai usaha mengukuhkan lagi kerharmonian kaum di Sarawak penyertaan golongan belia dan wanita dalam penubuhan jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK kawasan rukun tetangga diyakini mampu membangunkan sesebuah kampung atau rumah panjang tersebut. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rosy Yunus berkata, ia penting agar usaha dan idea dalam memajukan setiap perancangan berkaitan pembangunan kampung dapat dicambah bersama. Katanya, golongan belia secara tidak langsung menjadi tonggak kepada pembangunan kampung atau rumah panjang dan tenaga serta idea segar mereka juga perlu untuk kemajuan kampung. Rosy Yunus berucap merasmikan Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Kampung Padang Bekenu di Gerai Hentian Kampung Padang di Bekenu Mirik. Beliau turut mengumumkan RM10,000 projek kecil luar bandar kepada JKKK Kampung Padang Bekenu bagi melaksanakan aktiviti mereka. Penguasaan bahasa Inggeris harus diberi tumpuan oleh setiap lapisan masyarakat termasuk di peringkat prasekolah ke arah melahirkan lebih banyak modal insan yang bersifat global dan kompetitif tanpa mengenepikan kepentingan bahasa Melayu. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rozi Yunus berkata masyarakat perlu menyesuaikan diri dengan perubahan semasa bagi memenuhi keperluan masa kini yang semakin mencabar khasnya dalam pekerjaan. Justru beliau menggesa pihak sekolah supaya bekerjasama dengan persatuan ibu bapa dan guru untuk mencari kaedah terbaik bagi menambah baik subjek bahasa Inggeris demi masa depan pelajar. Masyarakat maupun individu harus berani untuk bertutur dalam bahasa Inggeris dalam kehidupan seharian bagi meningkatkan kemahiran mereka dari semasa ke semasa. Beliau berkata demikian pada Majlis Citrawana Warni Aidit Fitri Perpaduan Anjuran Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional dengan kerjasama jatuh kuasa kawasan rukun tetangga dan jiran wanita kampung Kuala Sibuti di Bekenu. Pada majlis itu beliau turut menyampaikan hadiah pertandingan pelita raya 2017 kepada para pemenang. Isteri yang di pertuan Negeri Toh Puan Dato Patinggi Ragat Kurdi Taib menghadiri Minggu Fashion Borneo BFW yang berlangsung di Borneo 744 di Kuching petang semalam. Puan Ragat yang juga penang BFW 2017 menyaksikan pertunjukan fesyen daripada 18 pereka fesyen terkenal termasuk pereka terkenal kelahiran Sarawak, Datuk Tom Awang Saufi. Turut hadir pada majlis tersebut ialah isteri Ketua Menteri, Datin Amar Datuk Jumaani Tun Tengku Bujang. Sementara itu, terdahulu dalam ucapan pengurusi BFW 2017, Datin Esther Mujanbalan memberitahu BFW menyediakan platform kepada mereka, terutamanya mereka tempatan, untuk mempamerkan bakat mereka dalam bidang reka fesyen. Ia juga sebagai usaha untuk meningkatkan dan mewujudkan bandaraya kucing sebagai bandar fesyen di Borneo dan seterusnya Malaysia serta rantau Asia pertubuhan bukan kerajaan NGO seperti Persatuan Kebajikan Islam dan Dakwah Islamiah Malaysia Pekida perlu dilihat sebagai medium penyatuan ukuah dalam kalangan masyarakat Islam di negeri ini. Menteri di Pejabat Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman Dato' Talib Zubirip yakin peranan yang dimainkan Pekida Sarawak selaras dengan hasrat tersebut. Konsep Pekida konsep ukhuwah konsep jiwa dan semangat jua. Jadi semua ini adalah kekuatan perkida. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemberita RTM selepas Majlis Ramadhan Aidilfitri Perkida Peringkat Negeri Sarawak di Dewan Martabat Mintulu. Sementara itu, Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Draman Muhammad Amin menegaskan, pertubuhan tersebut bukan sebuah pertubuhan yang berasaskan kepada budaya gangsterism, sebaliknya pertubuhan yang membawa ke arah penyatuan umat dan menyeru ke arah kebaikan. Pada majlis yang dihadiri, lebih 300 pemimpin dan ahli pekida tersebut Datuk Talib mengumumkan geran peruntukan berjumlah RM10,000 kepada pekida Pintulu bagi menjalankan aktiviti tahunan mereka. Program larian amal yang dianjurkan oleh pelbagai sektor korporat termasuk perhotelan melalui program tanggungjawab sosialnya amat digalakkan bagi membantu golongan yang kurang bernasib baik di negeri ini. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Dato' Fatimah Abdullah berkata ia berikutan hasil kutipan itu akan disumbangkan kepada badan-badan bukan kerajaan NGO yang memerlukan dana bagi melaksanakan aktiviti mereka. Beliau menyatakan demikian semasa berucap pada program larian amal dinasti Hotel Miri di perkarangan premis hotel itu di Miri. Datuk Fatimah memuji usaha dinasti Hotel Miri kerana telah menganjurkan larian amat tersebut sejak tahun 2004 dan berharap program itu dapat diteruskan kerana bukan sahaja mengutamakan kebajikan masyarakat bahkan membantu mengekalkan cara hidup yang sehat. Pada majlis itu, enam NGO di Miri menerima sumbangan berjumlah RM35,000 antaranya Pibagis, PDK Mursjaya dan Pusat Dialisis Miri. Dato Fatimah turut mengumumkan grant sebanyak RM15,000 kepada jawatan kuasa larian amal dinasti hotel dan masing-masing RM10,000 -masing daripada adun telan usan Dennis Ngau, adun piasau Datuk Sebastian Ting, Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rozi Yunus dan Ahli Parlimen Sibuti Ahmad Lai Bujang. Seramai 2,310 peserta termasuk dari luar negara menyertai larian amal tersebut. Baiklah seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 9.45 pagi Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Fatimah Abdullah menghadiri perhimpunan bulanan kementerian tersebut di Kuching. Akhir sekali Ketua Menteri Dato Amarabang Johari Tun Openg merasmikan sambutan perayaan Hari Guru peringkat negeri di Mukah pada pukul 1 petang. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Aisyah silakan